Tenaga Nasional Berhad TNB mencatatkan keuntungan bersih 1.52 bilion ringgit bagi suku pertama tahun ini. Pendapatan kumpulan juga meningkat 7.9% kepada 13.24 bilion ringgit bagi 3 bulan pertama tahun ini berbanding tempoh sama tahun lalu, dipacu jualan elektrik yang lebih kukuh. Ketua Eksekutif dan Presiden TNB Amir Hamzah Azizan berkata, jualan elektrik yang lebih tinggi dijangka dicatatkan berikutan peningkatan penggunaan elektrik disebabkan kesan cuaca panas di Malaysia pada masa ini. Jelasnya, margin hasil dan pendapatan sebelum faedah, cukai, pelunasan dan sus nilai EBITDA pada suku pertama tahun ini adalah positif. Ini kerana syarikat telah melaksanakan inisiatif utama untuk menyusun semula perkhidmatan perniagaan dalamannya untuk meningkatkan produktiviti bagi menyokong perkembangannya. Selain itu, TNB turut meningkatkan inisiatif untuk memperluas perniagaan ke dalam bidang perniagaan tidak dikawal selia seperti sistem solar PV dan jalur lebar berkelajuan tinggi.